Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yang dihormati al-Fadil moderator forum, yang kami muliakan Bapak Kiai Ustaz Zulkifli, para pihak penganjur muslimin dan muslimat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita hari ini diberi peluang oleh Allah Azza wa Jalla daripada pagi lagi sampai ke malam, iaitulah kita berbincang tentang kiamat. Kenapa perbincangan ini dibincangkan? Kadang-kadang orang tanya juga, buat apa bincang kiamat? Kita ni mau hidup, kenapa sudah mau bincang kiamat? Jadi bila orang tanya soalan ni, saya teringat kepada ayat dalam dalam ayat a'udzubillahi minasyaitonirrajim, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min dzikrin min rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wahum fi ghaflatin mu'ridun. Sudah hampir kepada manusia ini hisab kira-kira, tetapi mereka fi ghaflatin, dalam kelalaian, dalam kelekaan, kealpaan, tak mau juga menerima kebenaran yang datang daripada Allah Azza wa Jalla. Jadi bila mari peringatan, mari amaran daripada Allah, istama'u wahum yal'abun, dengar tapi tidak ikut. Para jemaah sekalian, ayat ini Allah Subhanahu wa taala beri peringatan besar kepada kita bahawa kiamat yang berlaku itu sebagaimana dikategorikan oleh para ulama terbagi kepada dua kategori. Suatu kiamat yang besar yang kita bincang hari ini, iaitulah kiamat al-kubra, mana kiamat yang akhir dunia. Tapi ada satu lagi kiamat dipanggil kiamat sughra, kiamat yang kecil, iaitulah apabila matinya seorang itu. Maka manusia ini sama ada kita akan bertemu yang kecil ataupun kita akan bertemu yang besar. Yang kecil itu insya-Allah tak lama, setiap orang akan mati. Tapi yang besar itu adakah di zaman kita atau tidak? Fadilatul Ustaz telah membahagikan fasa yang kita duduk hari ini, fasa yang keempat. Tinggal berapa fasa lagi? Dua lagi? Tiga? Tak, maknanya lagi depan ada berapa fasa lagi? Satu saja lagi. Maknanya kalau kita tengok iqtarabatis sa'atu wansyaqqal qamar, maknanya kiamat itu memang sudah hampir. Tetapi bila tidak ada siapa yang mengetahuinya, bila tarikh kiamat. Orang tahu dah kiamat ni bila? Tuan-tuan tahu dah kiamat bila? Bagi jawapan cepat, nanti penganjur boleh bagi hadiah. Siapa dia tahu kiamat bila? Tak cerdik jawapan itu. Kiamat akan berlaku pada hari Jumaat. Sah tak sah? Kenapa tak boleh jawab? Sah, kiamat berlaku hari Jumaat, cuma tarikh tak tahu. Jadi kita jangan buat kiamat itu macam tahun gajah. Kalau tanya orang sekarang ni, bila Nabi lahir? Tahun gajah. Bila tahun gajah? Tahun gajah lah. Jadi bila tahun gajahnya? Jadi tak tahu. Jadi para jemaah, bermakna kita sudah ada sepatutnya kita, kenapa setiap hari Jumaat kita diminta oleh Allah SWT berada di masjid untuk refresh balik, ittaqullah, ingatlah kamu kepada, bertakwalah kamu kepada Allah Azza wa Jalla. Bermakna kita kena bersedia membuat persiapan bahawa kiamat itu sudah hampir. Bila balik kepada pokok persoalan yang ditanya oleh moderator, iaitulah tentang fitnah media sosial. Memang saya pun tak tahu nak letak di kategori mana fitnah kita hari ini. Dan memang sangat cepat, sangat cepat. Ana masih ingat lagi waktu kita sedang belajar dulu, mula-mula sekali keluar handphone Nokia 3210 apa? Ingat lah telefon yang kecil tu. Nokia tu, maknanya Nokia tu kami yang duduk belajar di Arab ni, kira-kira kata kalau tak cukup batu melontar, boleh lontar dengan telefon tu je.
maknanya murahnya harganya, tapi dia punya keras, dia punya batu, tapi tak sah lah melontar dengan kad telefon, kena melontar dengan batu. Itu peringkat awal. Kemudian dia naik, kemudian mari pula handphone yang internet. Akhir sekali pakcik-pakcik kita, arak-arak yang jaga masjid yang dulu haram ambil gambar, sekarang ni dia tolong ambil gambar lagi. Maknanya fitnah tu terlalu laju, dia punya masuk. Laju tak laju? Dulu kalau ambil gambar srek ni, haram, kamera kita dirampas, dikeluarkan dia punya filem, betul tak? Sekarang ni mana ada jemaah haji pula, bagi ambil gambar. Halah, selfie juga tu arak tu dengan kita. Jadi peringkat kita ni peringkat yang sangat sudah tidak terkawal. Mungkin Ustaz Zulkifli boleh tolong kelaskan marhalah media sosial ini sudah peringkat amaran kuning ke sudah merah. Sebab anda tengok keterbukaan dunia yang ada hari ini sudah tidak terkawal, sehingga kita nak telanjangkan semua perkara di dalam dunia kita ini. Maka bila timbulnya mari zaman Facebook, mula-mula blog habis pakai nak jadi blogger, habis buat kita ni. Hak kecil-kecil pun ada blog juga tu, padahal nak letak dia makan aiskrim dalam tu, tapi nak berblog juga dia. Kemudian lepas pada blog, mari Facebook. Orang tak apa minat dengan blog, payah, kena leceh, nak update payah. Jadi dengan Facebook ni senang. Tak lama lepas Facebook, mari satu lagi yang paling bagus sekali, dia panggil mazhab wasafi. Ini mazhab wasafi, ini peringkat yang ketiga, Ustaz. Kita hari ni semua terperangkap dengan mazhab baru ni. Mazhab apa? Sebut molek, jangan salah sebut, telah lahir pula. Dia panggil mazhab wasafi, mana semua akan ada grup WhatsApp. Jadi bila mari mazhab WhatsApp ni, saya tengok lebih dahsyat lagi, lebih cepat tersebarnya benda-benda mungkar dan benda-benda yang begini. Maka para muslimin dan juga muslimat sekalian, kita kena ingat, sehebat mana penggunaan alat-alat moden yang kita ada hari ini, dan kita boleh buat apa saja yang kita nak buat hari ini. Macam-macam kita boleh tulis, yang kita makan, kita cerita dengan orang, itu hal peribadi. Walaupun ana di antara orang yang tak setuju, saya tegur, tapi saya pula dimarah, kena marah. Dia kata, apa ustaz ni campur hal orang? Ikut orang lah, nak tunjuk apa kita makan, dia kata tunjuklah, tak ada masalah. Tapi kalau dah tunjuk duduk berakak dengan bini dalam Facebook, itu sudah tokpuk kata orang. Tuan-tuan tahu mana istilah tokpuk? Ubi ni, ubi, kena ubi. Musim hujan ni ubi, kalau kita rebus tak cukup masak, tak boleh makan. Itu dia panggil tokpuk lah gitu. Tu. Kena belajar bahasa Kelantan ni. Kita jangan main-main dak. Tok agung kita Kelantan lah ni, jangan main. Allahu akbar. Begitu sudah peringkat Malaysia sudah. Jadi tak empuk. Tak sedap, tak puk baru sedap. Itu bahasa dia. Tuan-tuan, apa benda kerja ni? Duk berdekat dengan bini kat pantai, dekat mana-mana, duk tayang dalam Facebook. Apa cerita kita? Sudah tidak ada maruah kah? Sudah tidak ada ke hak peribadi? Sudah tidak ada, dia panggil hak syaksi peribadi sama peringkat. Semua benda nak ditelanjangkan dan ditayang kepada orang. Itu masih lagi dalam bab peribadi. Tetapi yang bahaya hari ini, iaitulah apabila kita menggunakan media sosial ini untuk nak menjatuhkan kawan. Orang-orang yang kita tak setuju, kita boleh tulis. Hari ini orang pandai main internet, dia ambil gambar-gambar orang, pangkah atas tu, tulis perkataan-perkataan yang menjatuhkan kawan. Ini yang terbaru saya tengok dalam hujung-hujung minggu ni. Satu lagi yang terbaru, dia panggil tak ada tulisan, dia letak gambar orang, dia kata biar gambar berbicara. Ini mazhab baru ni. Tuan-tuan kena ingat, perkataan biar gambar berbicara telah menimbulkan pintu fitnah suuzan yang besar kepada orang. Kita ambil gambar yang boleh ditafsirkan dengan berbagai-bagai tafsiran. Orang boleh kata macam-macam. Maka ikut suka dia nak tafsir apa dia. Letak gambar, dia kata biar gambar berbicara, maka orang tulis kat bawah, semuanya terjebak, terlibat dengan dosa disebabkan oleh alat media yang kita salah gunakan. Tuan-tuan kena ingat, dalam grup kita ni, grup WhatsApp ni, kadang-kadang dalam tu banyak maksiat yang berlaku. Contohnya percampuran laki-laki perempuan. Para ulama kita, ustaz kita menamakan, dia panggil ni ikhtilat di alam maya. Jadi kalau dulu alam ni ada dua saja ustaz, dulu dua saja alam, alam barzakh dengan alam nyata.
Mari bersama fitnah ni, fasa yang ada sekarang ni, sudah timbul satu lagi, dia panggil alam maya. Betul tak? Sebab apa nama alam maya? Tak tahu duduk di mana orang ni, tiba-tiba muncul, siapa dia orang ni? Tadi ramai orang tanya tentang penceramah kita Ustaz Zul. Dengar dia punya fakta, sudah kiamat, macam esok dah nak berlaku kiamat. Cara dia cerita tu, tasik tu sudah kering, ini sudah mati, sudah siap berlaku. Saya kata tak tahu bila dia hafal fakta tu. Allah yahfazuh. Jadi orang nak tanya daripada mana dia ni? Dia kata saya sudah tengok dia punya video, tapi tak tahu dia mana. Saya kata dia ni orang hidup di alam maya. Sampai tak tahu di mana kita ni. Kita duduk sekarang ni, bila ada live stream ni, orang pun tak tahu di mana dia orang bercakap tu. Itu dia panggil alam yang ketiga, bukan blok ketiga ni. Alam yang ketiga dia panggil alam maya. Tapi walau macam mana pun, kita kena ingat, fitnah yang melanda kita di alam maya ini fitnah yang cukup berbahaya. Kalau di zaman dulu orang buat fitnah di kampung, berapa hari nak melintasi kampung satu lagi, berapa hari? Contohnya berlaku di kedai kopi, orang duduk bercakap kedai kopi, pagi, petang karang pergi ke kedai kopi yang kedua, besok pergi ke sebelah, mungkin sebulan baru sampai ke kampung yang lain. Tetapi di zaman kita hari ini para jemaah sekalian, fitnah yang berlaku mungkin dalam masa 2 saat, dalam masa tak sampai 10 minit sudah tersebar ke seluruh pelosok dunia. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, hadis ni tuan-tuan tanda, dia panggil hadis ar-ru'yah, yang panjang. Hadis Nabi kita bermimpi panjang, 2 malaikat datang jumpa dia. Nabi tengok ada seorang laki-laki yang dicocok di mulut dia dengan besi, masuk belah ni, kemudian masuk belah ni. Bila akhir perjalanan, malaikat beritahu, ya Rasulullah, orang yang kamu tengok sedang cocok dia punya mulut itu, iaitulah seorang laki-laki yang berjalan, dia punya bawa al-kazibah, bawa pendustaan. Tak kira lah sama dia bercakap ke, dia tulis ke, dia share ke, dia buat poster ke, apa saja dia buat, fatuhmalu anhu, kemudian orang bawa dia punya cerita pembohongan ini, balagha bihal afaq, sampai ke pelosok dunia. Saya duk tengok di antara ciri-ciri yang disebut di situ, iaitulah hampir sama apa yang berlaku di zaman internet hari ini. Sekali kita buat pembohongan, pendustaan, sama ada kita ambil poster yang kita fitnahkan orang dengan tulisan-tulisan, dengan tuduhan-tuduhan jahat yang kita buat, seluruh pelosok dunia telah mempercayai tuduhan yang kamu buat. Ataupun kamu buat fitnah kepada suami isteri, orang percaya dengan sebab kita. Skandal tu skandal ni, orang percaya. Ataupun kita menyebarkan hadis-hadis yang palsu, yang memang dikenal pasti palsunya, tidak mari daripada Nabi SAW, maka telah hantar tablugha bihal afaq, fitnah, pembohongan, penyebaran yang kita buat melalui grup, melalui media yang ada ini telah sampai ke pelosok dunia. Maka Nabi SAW beritahu, orang ini akan diseksa sedemikian, fa yusna'u biha, dilakukan sedemikian itu sampai pada hari kiamat. Jadi sangat-sangat bahaya fitnah yang ada hari ini. Saya namakan dalam satu perbincangan tertutup satu malam, ini cerita benar, ana dimasukkan dalam satu kumpulan. Saya tak namalah kumpulan ini, sebab kumpulan ini orang hebat-hebat, bukan tarah main-main. Dia macam-macam grup hari ini. Grup Wasafi ini, ada grup pendakwah, dia buat kata tajuk grup pendakwah utama, oh hebat. Ada grup imam-imam, ada grup ustaz-ustaz, ada grup pensyarah, macam-macam grup ada. Tapi di dalam grup ini bergelumang dengan dosa-dosa memfitnah orang. Senang ya, dia pancung orang mudah, letak situ mudah. Jadi saya tegur, saya kata tak menasabah ustaz-ustaz yang ada dalam ini. Kita semua ni orang belajar agama, orang yang tahu buat fitnah kepada orang ni dosa, kita pula diperli oleh sebahagian mereka. Kalau tuan-tuan tengok yang saya sebar tengah malam di bawah tajuk malaikat belum pencen, ada yang terima mungkin. Itu hasil daripada pemerhatian saya kepada sebahagian daripada pendakwah-pendakwah yang telah menggunakan media sosial untuk nak mengutuk orang, untuk nak fitnah orang. Saya beri peringatan sebagaimana dalam ayat Al-Quran, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada siapa orang yang bercakap, termasuklah menulis, termasuklah share, termasuklah apa saja yang kita buat, kecuali ada raqib, ada atid yang menulis. Maka saya mengatakan para asatizah, para pendakwah, para imam, para pak ustaz, malaikat belum pencen menulis.
malaikat belum pencen menulis. Jadi kita kena ingat, maknanya setiap perkara yang kita buat, sama ada yang baik, alhamdulillah kita dapat pahala. Tapi kalau kita sebarkan benda yang buruk, cukup dahsyat. Sebab tuan-tuan kena ingat, kesalahan yang kita tulis di dalam alam maya, media yang ada gini, bukan sampai di kampung kita, tapi sampai ke pelosok dunia. Fitnah yang kita sebar itu sampai ke sana. Jadi hari ini kepada para pemfitnah, pakar-pakar yang duk ambil poster, duk tulis atas dua poster tuduhan-tuduhan jahat, kamu ingat, kamu bertanggungjawab di hadapan Allah Azza wa Jalla. Wallahu alam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.